Nabi kata as-sadaqah tasuddu sab'in baban minas su'. Nabi kata sedekah ni boleh menutup akan 70 pintu kejahatan. Ha, kalaulah benda jahat tu mari nak menipu kita, benda jahat mari nak menemui kita, benda jahat mari nak tepuh dengan kita, mudah-mudahan dengan sebab kita sedekah, dia boleh menolakkan 70 bab daripada kejahatan. Ha, kemain itu boleh tasuddu sab'in 70 baban minasu daripada kejahatan. Ha, baik, yang paling akhirnya hak tadi, man iza zukirtu indahu falam yusalli alayya. Bila orang sebut nama Nabi, dia dia tak ada jawab. Ada sungguh. Ha, dia ada juga sungguh-sungguh pun dia. Ha, lah mana ada sungguh-sungguh. Apa kita katanya orang dak baca ketebah, orang dak bayar, dak gapo tu kan, orang golik sebut sama tu. Sepeda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun Nabi lain begitu juga. Ha, sebagaimana kata Nabi Isa alaihi salam. Sebagaimana kata Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Kena kata juga wala Nabi lain pun. Ha, sebab sama je. Dia sama je. Nabi kita, Nabi lain pun sama pada pihak Nabi berlaku. Pada pihak Rasul berlaku. Tak ada apa tu. Ya nah. Ha, baik, janganlah kita bersifat dengan bakhil. Bakhil ni kalau orang dia tak save. Ha, kalau orang dia tak ambuh. Kalau dia tu dia tak beri kepada orang. Ha, ni bakhil. Ya ada satu lagi, dia panggil syuh. Ha, deh. Syuh ni apa syuh? Syuh ni bahasa kita nak buh makna gapo eh. Kalau orang dia berkandak. Kalau dia hak orang dia nak lah nak boleh ke dia kalau hak orang kan. Kalau hak dia dia tak beri kepada orang. Oh ni hebat lagi weh. Hebat lagi masya-Allah. Kalau hak orang kat dia nak lah weh usaha supaya boleh ke dia hak orang. Tapi kalau hak dia dia tak beri. Hak dia tak beri kepada orang. Kalau hak orang dia nak lebih teruk daripada bakhil lagi hak ni. Ah tu dia ni. Kalau kata bakhil pun teruk dah. Aduwullah dah bakhil ni. Orang bakhil aduwullah. Ba'idun minallah wa ba'idun minannas. Jauh dari Allah, jauh daripada manusia lah orang yang bakhil ni. Tapi hak teruk laginya syuh. Mana syahih? Hak ni hebat lagi. Allah masya-Allah deh. Allahumma inna na'uzubika minasyuh wal bukh. Ha, sabit tu pagi ni kita ambil lah satu doa hak Nabi ajar kepada sahabat. Tak kala beliau duk lekat hutan nak bayar tak leh, duk menengung-nengung lah, duk menengung nak bayar tak leh. Ha, Nabi jumpa dengannya, maka Nabi tanya dia, apa hal boleh nampak muda menengung, nampak duk rusi ni, adakah ada hal kamunya? Maka dia jawab kata, ya, ya Rasulullah, saya lekat hutang banyak, saya tak lepas nak bayar. Saya lekat hutang banyak, saya tak habis, tak lepas bayar, ya Rasulullah. Ha, bagaimana kau sekira kalau aku ajar kepadamu satu doa, supaya kamu tu berdoa dengan ini doa, mudah-mudahan diberi lepas hutang. Mudah-mudahan Allah melepaskan daripadamu ni hutang. Ya, haya Nabi ajar dia. Hak kita biasa dia baca semua. Mana? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Wa a'udzubika minal jubni wal bukh. Hadith. Minal jubni wal bukhli. Ha, Nabi kita minta berlindung daripada jubni penakut. Bukhli bakhil. Wa a'udzu bika min ghalabatid dain. Ghalabatid dain bahasa kita hutang tuam huwa panggil. Ha, de hutang kerah. Ghalabah ni kerah si hutang, mana hutang banyak. Hutang banyak dia panggil. Ha, ni dia tu tuam huwa dia tu. Nabi minta berlindung. Ghalabatid dain.
wa qahrir rijal. Dan qahri, qahri ni maknanya orang mari duk mengerasi kita lah. Orang mari duk ku kita, mari duk kumku dia panggil dak. Nabi minta berlindung daripada lapar karo. Oleh itu kita apa we ingat baca sokmo-sokmo. Baca lepas semaya boleh, dalam semaya boleh, boleh belaka. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan. Hammi wal hazan. Itulah hak dak terabuk dak bosan. Kita ni bosannya duk hari-hari ni tak lepaslah kita ni bosan, serabut, bosan, serabut. Hammi wal hazan wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal. Minta berlindung dengan Allah daripada ajzi, lemah, lemah semangat. Tu wal kasal, malahnya bukan kita ni ada tekah lemah semangat, ada tekah naik semangat. Tak ide. Ada tekah lemah, ada tekah naik. Biar kita lemah, kita berdoa. Bukan tak lemah pun kita kena berdoa juga. Rongrap dia panggil, vaksin dia. Lapar karun ni kalau kita cheat neng kim, kita ni boleh rongrap lapar penyakit. Neng vaksin yang kita baca pagi ni ni boleh rongrap lapar penyakit. Ni doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'udzu bika minal jubni wal bukhli wa a'udzu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Hak tepat kita nak dak kecenya minal bukhli, minal ajzi wal kasal, wa a'udzu bika minal jubni wal bukhli. Jubni penakut. Hak sebenar takutlah ni. Kalau hak tak sebenar nampak boleh bercakap, berani bercakap. Kalau hak sebenar nak bercakap tak boleh, nak bercakap tak berani. Mana penakut dari sebenar dia panggil. Hak yang naknya berani kerana benar, penakut kerana salah. Kalau kita benar mana kita kena berani. Kalau kita salah kita jangan mengaku kalah. Kalah kerana tak benar, berani kerana benar. Tapi dia panggil penakut. Jadi jubni, bukhli ni ahad Nabi kita tak sih. Sebab dalam Islam kita nak berani kerana benar. Berani kerana benar. Sebab berani itulah boleh kita berapa? Memerangi musuh. Memerangikan musuh-musuh Allah. Sebab kita beranilah tu. Cuba kita tak berani, macam mana kita nak serang musuh? Jadi Nabi tak sih minta jadi tak berani. Penakut dia panggil Nabi Ta'abuh. Bukhli tak sih, jubni tak sih. Sekali lagi kita ulang eh, insya-Allah nanti-nanti tengok kalau Nasri masuk dah tu minta waktu lah. Minta chair selalu 200 orang ada dengar dah ni, minta chair lagi selalu. Mudah-mudahan ada lagi lah sore dua hak belum lagi ingat tu. Belum lagi ingat the only kita boleh baca selalu dah. Pagi ni kita nak ambil masa sikit saja. Oleh kerananya ada kematian saudara ni tak? Kematian saudara tak? Gitulah deh. Gitulah. Dia mau sapa dulu, hagi dulu. Kita tak lagi, tunggu dulu. Inilah. Inilah kedudukan kita setiap-tiap hari deh. Duk nanti ya. Duk menunggu masa Tuhan nak panggil bila. Tuhan nak seru bila. Kita akan bersama lah. Wahai kaum ibu dan bapa sekalian. Janganlah kita ralik. Jangan kita lalai, jangan kita galik. Kita duduk di hari ini, duduk menunggu-nunggu supaya sampai bilakah seruan Allah. Bila Idra'i mari, kita akan bersamalah. Kita akan bersama pergi. Sebab di hari ini kita duduk menunggu-nunggu, duduk menanti-nanti seruan Allah. Seruan agapa Idra'i dia panggil deh. Baik. Kau ikrabkah? Doa boleh. Titni sini deh. Hala ni banyak titni. Jadi hak sini. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan. Nanti Nasri masuk dia tulis. Wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal. Wa a'udzu bika minal jubni wal bukhli. Wa a'udzu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Ha ni.
Ha, ni kalau kita nak kata doa tidni pun boleh. Sebab ia asal cerita yang mari situ. Mari dia sahabat lekat utek. Ha, tapi Nabi ni dia pahit. Bukan tidak. Dia nanti minta hak utek saja. Tak kira. Sebab kita ni, hajat kita ni banyak. Lemah pun orang panggil sifat kita, ajzi sifat kita, wal kasal malah sifat kita, hammi hazan sifat kita juga, bosak serabuknya kita duduk ni, serabuknya, bosaknya, gitunya, gininya. Ha tu. Ha jomi, ha nas ditulis mari dah ni. Alhamdulillah. Ha terima kasih banyak Natri ni. Ha ni, orang ada tengok dah ambil kek naca ambil selalu. Ha kek naca ambil ni orang peklik gi baca apa-apa dengan baris ke apa siap belaka dah tu dia usaha berbaris tu. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Ha betul tu niat tak apa. Ghalabatid dain, minta betul hai lepas hutang. Ya Allah, akan pelepahlah kami daripada utang. Ya Allah, betul tu. Betul ghalabatid dain. Jangan baca din, nak baca dain. Ha nah. Hak tanya mana sat ni? Ha mastura wa wa apa wa min tanya sat ni. Ha dia kata qa ikrab kah? Ha doa tidni au bab caca. Hak ni pakai kek naca selalu. Ha kek naca selalu pakai buh dalam ni kita baca baca ule ali ule ali. Hari ni lo pun ingat dah. Ha dek. Masa nung lagi dok ingat masa dok mengaji di bala gitu. Ha ilamu hari ingat. Dah letak kuranglah. Ha pada 38 tahun lah. Ha deh dia ingat doa ni kemai ni. Alhamdulillah. Ha alhamdulillah. Kita baca sokmo-sokmo. Dia panggil wala tak begitu begini pun. Dia kata saya tak ada lekat uteh. Ha dah tak mesti. Eh jangan kata gitu uteh banyak kita ni. Uteh Allah ni banyak lagi ni. Katakanlah kita tak lekat uteh makhluk. Kita lekat uteh Allah. Ah tengok semaya kita tak bayar berapa banyak. Semaya tak qada berapa banyak. Ha puasa tak qada berapa banyak. Ni utang juga orang panggil tu, utang Allah. Ah tadi ni haji tak ada gi, harta ada tak ada gi. Utang juga orang panggil. Ha sudah. Ha tu dia ni. Ha pelut ni. Jelah macam nanti dah. Ha, doa pelut ni orang-orang hal sana boleh ambil tahu lah. Orang Malaysia ada ha, ada tulis dengan ha, bahasa Melayu, bahasa Rumi dah tu. Alhamdulillah. Oh alhamdulillah nanti dia. Ha, terima kasih. Yo yo yo. Ha ni pakat-pakat wa amma celah. Pakat celah sekali sore dah. Celah le sekali suwa sore. Supaya dapat maklumat ni sampai kepada deh. Ha sampai kepada Facebook masing-masing bagi orang tak ingat lagi banyak lagi saudara kita, saudari kita ni. Orang tak ingat banyak lagi. Deh sebanyak ni sikit. Orang dengar 200, 300, 400 sikit. Orang ada beribu-ribu, berjuta-juta saudara kita. Tengok sebanyak ni sikit saja sia kepada beliau dah. Sia ke dia. Dia tak tahu lagi. Dia tak tahu serupa kita juga. Tapi dia nak ambil dengar tak boleh. Nak dengar tak boleh. Baik deh. Ha, oleh itu share lah banyak kali. Ha, supaya dapat siapa adalah. Apa tangi masing-masing boleh mereka baca. Tengok ni. Di hari ni banyaknya orang lekat utang dah. Banyaknya. InsyaAllah orang tak lekat utang pun banyak. Orang lekat utang pun banyak. Ya Allah, hamba mu belaka tu mutulah menyelesailah. Mutulah menyelesailah ya Tuhan. Hamba mu belaka tak ada hamba orang lain. Ya Allah, begitulah dia kita sebut di pagi ni kata yang ketujuhnya orang panggil bakhil. Orang tu bakhil wal iazabilah. Orang bakhil ni mana orang alamat syaqawah. Tu dia ni baik.